Ada orang tanya saya, ramai orang tanya saya, software apa ataupun apps apa yang nak digunakan untuk edit video. Okay, software edit video. Kita ada banyak pilihan software ataupun aplikasi untuk edit video, tak ada masalah. First, kita kena pilih kita nak edit video tu dekat mana. Sama ada kita nak edit kat handphone, ataupun edit dekat tablet, ataupun nak edit dekat laptop. First, kita pilih dulu kita nak edit video pada device apa. Dekat handphone kita memang ada banyak aplikasi untuk edit video. Kita ada Power Director, kita ada InShot, ada Adobe Premiere Rush, ada KineMaster. Dan mostly kalau dekat Android ni, dia punya function dia tak banyak. Dia kita boleh potong-potong video. Mungkin kita boleh adjust color dia sikit. Mungkin kita boleh buat transition yang simple. Mungkin ada fungsi untuk cepatkan video dan slowkan video. Dia ada sikit-sikit macam tu. Dia tidak boleh edit secara kompleks, tetapi dia memudahkan kita sebab kita boleh edit dekat mana-mana saja. Itu kelebihan kalau guna handphone. Dia boleh edit kat mana-mana. Kalau nak edit video pun bagi saya agak laju juga. Dia bukan slow sebab mostly handphone sekarang laju. Kita just boleh potong-potong video dan edit-edit sikit-sikit je. Kita tak boleh buat custom animation, masuk intro tu pelik-pelik, tak ada. Kalau color grading pun sikit sangat. Kalau kita nak adjust color bagi lawa, tak banyak fungsi dia. Itu pakai handphone. Solution kedua adalah, kalau macam saya guna iPad. iPad Pro boleh, iPad biasa pun boleh. Untuk iPad, saya jasyorkan satu sahaja aplikasi ataupun apps, iaitu LumaFusion. Edit video guna handphone lebih kurang je macam iPad, cuma iPad dia ada lebih sikit kalau kita guna LumaFusion. Kalau macam handphone tadi, kita boleh color grading tu, color tu boleh like adjust sikit-sikit kan. Kita boleh potong-potong sikit, kita boleh masukkan background sikit, benda-benda gitu simple. Kalau pakai iPad ataupun software dia, saya gunakan LumaFusion, kita boleh advance lagi kita punya color grading. Kita boleh adjust color dia banyak sikit. Kita boleh create kita punya LUT ataupun kita punya color profile kita sendiri pada kita punya tablet ni. Fungsi sama, dia boleh cepat dan slowkan. Tapi yang best iPad ni, processing power tu sangat-sangat laju. Lagi laju daripada handphone. Kalau iPad Pro lah, memang sangat-sangat laju. Saya kalau edit video 4K, saya boleh edit ke sini tanpa ada masalah. Lancar je saya edit video. Ni 4K ni, dia still ada kekurangan dia, iaitu tiada custom animation. Kita tak boleh buat animation pelik-pelik. Simple-simple transition tu adalah preset dalam ni. Lepas tu kita boleh color grading sikit, lebih sikit daripada handphone. Color grading, so kita boleh buat video kita tu cantik sikit berbanding kalau gunakan handphone. Kalau kita buat kat iPad ataupun kita gunakan software LumaFusion. Cuma problem yang paling saya tak suka dekat LumaFusion ni ataupun iPad ni, dia punya file management. File management dia tak best sangat. Kita kena nak transfer daripada file kita punya kamera masuk ke sini, kita ada limitation dia. Kita boleh transfer sekali banyak file, kita kena transfer sikit-sikit file, sikit transfer, ambil sikit lagi transfer, ambil sikit lagi transfer. Tu leceh sikit. Tapi bab editing, processing power memang laju dekat iPad Pro. Okay, settle iPad Pro, guna LumaFusion. Dan yang terakhir adalah gunakan komputer ataupun terpulang laptop ataupun desktop. Kita ada tiga pilihan utama. First, software daripada Adobe. Okay, kita ada Adobe Premiere Pro dan Adobe After Effects. Adobe Premiere Pro, kita boleh fokus untuk edit video, potong-potong video, lajukan video, cepatkan video, edit dia punya audio dia, color grading dengan best. Kita boleh adjust color lagi advance. Lebih advance daripada iPad. iPad ni dia punya color grading dia ataupun kita guna LumaFusion tadi, dia punya color grading lagi dahsyat daripada handphone. Sebarang apps handphone lah, sebab handphone punya apps ni bagi saya lebih kurang je. Kalau yang berbayar, fungsi dia lebih kurang, tak banyak beza sangat. Tapi kalau LumaFusion memang lagi hebat daripada segala apps editing video dekat handphone. Tapi kalau dekat komputer, kalau kita gunakan Adobe, Adobe lebih hebat daripada LumaFusion. Dan satu lagi dekat Adobe biasa kita guna adalah Adobe After Effect. Nama pun After Effect, maksudnya kita boleh letak effect dalam video kita. So kita boleh buat animation. Contohnya kalau Adobe Premiere Pro, saya just potong video macam biasa macam ni. Tapi kalau saya gunakan Adobe After Effect, saya boleh tambah special effect. Contohnya, okay, ada bola, saya boleh lambungkan bola tu, tolak sini. Itu guna dekat Adobe After Effect. Kita boleh buat animation benda-benda macam tadi tu. Adobe Premiere Pro tak boleh buat macam tu. Dia just edit potong-potong video, color grading apa semua. Tapi untuk effect-effect ni, kita guna Adobe After Effect. Contoh kalau nak buat tajuk macam ni, kita akan buat dekat After Effect. Transition yang gempak sikit, After Effect juga. Okay, itu daripada tiga brand. Satu daripada Adobe, yang kedua daripada DaVinci Resolve, daripada Blackmagic. DaVinci Resolve ni free,
Kalau yang Adobe tadi tu, dia berbayar sikit. Version percuma pun boleh mostly hampir macam pro jugalah. Tapi untuk DaVinci Resolve, kita boleh guna satu software untuk buat semua. Kita boleh edit video, boleh potong-potong, boleh color grading, kita boleh edit audio dan juga kita boleh buat animation dalam satu software. Tapi DaVinci Resolve ni, dia kalau dia punya animation, dia akan guna Node punya style. Dia macam programming sikit kalau nak buat animation je. Kalau Adobe After Effects, dia senang sebab kita dah banyak template, kita dah banyak plugin, kita boleh drag drop je. Jadi senang nak buat animation je. Adobe dia costly, ada cost. DaVinci Resolve ada yang free tapi dia susah sikit nak guna. Solution yang ketiga adalah untuk pengguna Mac ataupun pengguna Apple, MacBook Pro ke, iMac ke, Mac Pro ke. Untuk pengguna Mac, untuk Apple, kita ada Final Cut Pro. Dia laju, dia boleh letak transition, animation apa semua. Cumanya dia tidak advance dalam untuk buat animation. Dia lebih pada cut-cut video apa semua. Kalau Adobe tadi, kita ada bagi pada dua software, Adobe Premiere Pro dengan Adobe After Effects. After Effects akan buat segala efek-efek macam-macam. Premiere just potong-potong video, color grading, benda-benda macam tu. Kalau DaVinci Resolve, dia boleh buat semua. Cumanya susah nak belajar. Kalau Final Cut Pro, dia software yang laju sebab dia optimize dengan Apple. Dia ada fungsi untuk potong video, edit video apa semua, ada memang lengkap. Untuk part animation, dia tak boleh lawan DaVinci Resolve ataupun Adobe. Kalau betul-betul yang editing video yang betul-betul power, high-end punya, kita akan gunakan Adobe. Sebab kita boleh buat macam-macam. Tapi itulah, ada kos bayar bulan-bulan lah. Alright, video ini dibawakan khas oleh Shopeegram. Korang boleh buat website secara mudah dengan harga yang berpatutan. Website e-commerce. Sangat-sangat mudah, saya dah try. Memang best. Okay, harga dia dalam RM300.5 setahun dan korang boleh dapatkan di shopeegram.com. Okay, jadi saya dah terangkan jenis-jenis aplikasi dan device yang kita nak guna untuk edit video. Sekarang untuk menjawab soalan yang orang tanya, nak pakai software apa untuk edit video tu, kena faham semua tadi tu. Dan kita kena kenal pasti, kita edit video macam mana. Kalau kita simple edit video, tak ada nak buat color grading pelik-pelik, pakai handphone cukup. Lagi-lagi kalau kita rakam video pun dekat handphone, so just pakai handphone. Kalau kita punya editing, simple. Tapi kalau kita rakam kita punya video menggunakan kamera DSLR, camcorder, so ada banyak format, ada GoPro apa semua kan, saya tak cadangkan guna handphone. Saya akan prefer edit dekat komputer. Kalau guna iPad, gunakan LumaFusion. Tapi kalau nak advance ataupun nak mudah lagi, kalau dah guna banyak-banyak kamera tu, kita gunakan laptop. Laptop tadi saya dah kata ada 3 pilihan biasa utama. Satu, Adobe punya software, Adobe Premiere Pro dengan Adobe After Effects. Kedua, DaVinci Resolve. Kalau korang nak free, just guna DaVinci Resolve. Kalau untuk pengguna MacBook, iMac, Mac Pro, saya tahu pengguna Mac Pro ada kat sini, kita boleh gunakan Final Cut Pro. Dekat MacBook pun kita boleh install juga DaVinci Resolve dengan Adobe After Effects. Cuma pengguna Apple, kalau tanya saya, better korang guna Final Cut Pro lah kalau nak mudah edit video. Tapi kalau nak terpaksa ada animation, barulah install After Effects dan Premiere. Okay, saya harap saya punya video ni dapat menjawab soalan. Sebab banyak orang tanya saya, nak guna aplikasi apa nak edit video. Dalam banyak-banyak video editing ni, korang nak saya buat tutorial mana satu dulu? Sebab kalau boleh saya nak cover banyak tutorial. Ajar guna handphone dulu ke? Ataupun nak ajar saya guna dekat iPad? Ataupun nak saya ajar edit video guna dekat komputer ataupun laptop? Korang boleh komen. Saya akan buat tutorial edit video mengikut permintaan mana yang banyak dulu. Okay? Itu saja. Saya Wan Syafiq. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa follow Berani Buat. Subscribe YouTube Berani Buat. Assalamualaikum.